Lain tak bersuara. Apa khabar semua? Semua sihat? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Kucingnya sudah bersuara ke? Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk anak anda ke? Anak anda tak boleh panggil anak anda sebab ada kucing, ada atuk. Okay. So, Taniah, di hari Minggu malam tadi, di malam Minggu bersama saya, di hari Minggu awal pun bersama saya. Ha. So, Taniahlah sebab menghadap laptop lagi. Okay. So, saya untuk hari ni kita akan mulakan topik yang baru sekejap eh. Ya, ya, sekejap. Mama kat dorang. Adik kat Izan tu. RM10. Cakap ke dia kan sekejap. Papa nak turun. Kakak cakap sekejap. Okay, sorry. Okay, jadi untuk hari ini kita akan mulakan tajuk yang baru iaitu fungsi trigonometri. Okay, fungsi trigonometri. Jadi dekat sini kalau awak tengok dia merupakan satu topik yang penting juga sebab dalam fungsi trigonometri dia akan ada, mesti ada dalam kertas dua iaitu untuk sketch graph, lakaran graph. Okay, dan sebenarnya tajuk ni dulunya semasa KBSM dia akan diajar dulu di tingkatan 4 dalam matematik. Matematik kamu memang belajar tajuk trigonometri. Tapi sekarang matematik tak ada belajar trigonometri. Okay, so dia hanya ajar dalam at maths pada form 5. Okay, selepas kamu habis tajuk ni sebab differentiation kita dah habis, integration kita dah habis. So kita masuk probability distribution iaitu taburan kebarangkalian juga kita dah habis. Jadi ini adalah topik terakhir yang agak rumit lah. Dah lepas ni dah tak berapa rumit lah, dah okay dah. Okay, so hari ni kita akan mulakan. So sebelum kita mulakan, saya nak suruh hari ni saya nak suruh siapa eh? Ikmal, baca doa Ikmal. Ikmal. Ikmal, baca doa. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. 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 Alhamdulillah. Okey, terima kasih Ikmal. Okey, jadi kita akan mulakan. Okey, yang ada modul seperti biasa awak guna modul tengok fungsi trigonometri. Yang tak ada modul saya dah share bahan. Okey, so awak tengoklah bahan tu ataupun kalau tak sempat nak print sebenarnya tak payah print pun tak apa kan. Yang awal-awal ni tak payah print pun tak apa. Jadi awak tengok je apa yang saya akan share dekat skrin nanti. Okey. Untuk tajuk ni, okey, dalam tajuk fungsi trigonometri iaitu ataupun yang belajar di LP trigonometric function eh. Okey, apa yang kita akan belajar ialah, oh okey sorry saya lupa keluarkan. Okey, kita akan tengok first iaitu positive angle and negative angle. Okey, sudut positif dan sudut negatif. Okey, kita akan tengok pasal sudut negatif dan sudut positif. Okey, bacaan sudut sebenarnya kamu dah tahu dah macam mana nak kira sudut. Dan dalam tajuk ini kita juga akan belajar pasal nak tentukan kuadran. Okay, kuadran atau sukuan. Sukuan ke berapa, apa yang positif. Ingat tak? Saya rasa you dah belajar masa level form dalam maths, betul? Your first quadrant is semua. All sine, cos and tangent will be to positive. And for second quadrant only sine sahaja yang positive. And the third quadrant is tangent and last is cos sahaja yang positive. Betul? Dah belajar kan dalam maths? Level form. Betul? Hello. Yang maths tahun ni? Maths tingkatan 5 punya. Oh, saya tak masuk lagi. Kelas saya baru sampai tajuk apa ni? Yang ada fungsi transformasi. Baru sampai situ gabungan.
Oh, maksudnya you diajar dalam maths form 5 eh tajuk ni. Oh, okey, saya tak tengok. Lepas tajuk ni kot. Apa ni yang ada pembesaran, ada putaran, semua tu kan transformation kan? Okey. Okey, jadi maksudnya kamu belajar jadi lagi okeylah. Kalau dah belajar jadi senanglah sedikit saya. Dekat first quadrant semuanya positif. Dekat second quadrant ataupun sukuan kedua yang positif hanyalah sine. Pada sukuan ketiga yang positif hanya tangent and the last quadrant is cos yang positif kan? Macam mana awak nak ingat? Cikgu awak ajar macam mana kat sini? This one saya gunakan bahasa Inggeris. Okay, saya gunakan bahasa Inggeris. Okay, tapi awak tengok eh. Saya biasa akan ajar pelajar saya untuk mengingat ni kira cerita-cerita yang positif. Apa maksudnya? Sini saya buat A. A stand for all. All maksudnya sine, cos, tangent semua positif. All, S. S for sine. Okay, sine. Kat sini sine saja yang positif. This one is T. T stand for tangent. Saya kata teacher. And C stand for cos. Saya kata cute. All signs teacher cute. Tapi pelajar buat tak nak lah cikgu. Dia pergi ubah all signs teacher crazy. Ha, sebab tu dia tak faham-faham belajar at math. Sebab dapat cikgu tak betul. Ha, kan aku buat all signs teacher cute. Kau pergi ubah all signs teacher crazy. Ha, jadi ikut engkau lah mana kau nak hafal. Okay, kalau dalam bahasa Melayu dia akan ada juga gini. S-S-T-K. Sekian saja, terima kasih. Baliklah, tak payah belajar. Kan, jadi ikut awak lah mana-mana. Okay, jadi janji awak tahu. Jangan kau ingat je all science teacher cute. Apa benda? Tak tahu. Okay, all maksudnya semua positif. Maksudnya, kalau kamu tekan calculator dari kosong darjah, this one is 90 degrees and here is 180. This one is 270 and kat sini juga sama dengan 360 darjah. You tekan antara kosong, maksudnya sudut 10 darjah. 10 darjah berada di kuadran yang pertama. Jadi kalau awak tekan 10 darjah dekat situ, okay, you tekanlah sine ke, cos ke, tangent ke, kamu akan dapat positif. Okay, cuba tekan calculator sekarang. Okay, tekan calculator sine 30. Tak apa? Okey, tangent 30. Papa. Tangent 30 berapa dapat? Okey. Hey, dia orang ni kan papa, dia ingat dia seorang ada papa ke? Kat bawah panggil papa, kat atas panggil papa. Umi dia tak panggil. Bagus tak? Okey. Ada budak merajuk, tahu tak Adam, ada budak merajuk sebab dia kata dia the only one boy, dia tak ada kawan. Lepas tu saya kata pergilah rumah orang lain yang ada abang sana, ha, tukar rumah. Dia tak nak abang, dia nak adik-adik. Nak adik-beradik yang ada lelaki, ha, pergilah, pergi. Abang Adam ni lagi tak ada, lelaki je, kakak seorang je kan, Abang Adam. Okay, kos 60. Dia boleh argue macam tu, mungkin tak ada adik-beradik. Maksud dia rupa tak ada adik-beradik lelaki, aduh. Okay, cos 60 dapat positif. Kalau saya tekan tangent 45. Awak tekan calculator dapat positif. You tekan sine 70. 70 juga di kuadran yang pertama pun jawapannya positif. Ha, ini yang saya masukkan dekat sini, nilai dia positif. Okay? Dan kalau kamu tekan sine contohnya 110, 120, 135, 125, 127. Semua berada di kuadran kedua, yang positif hanyalah sine. Kalau awak tekan tangent ataupun cos, you akan dapat jawapan negatif. Bau durian. Okay, aduh pening pula. Okay, so itu dia. Boleh? Jadi, dekat sini itu yang perlu tahu. Okay, awak perlu tahu maksudnya kena ada dalam kepala kamu, kamu dah faham dah macam mana yang dikatakan sudut tu nilai dia positif atau nilai dia negatif. Okey, tapi untuk subtopik yang hari ini kita tak masuk yang itu lagi. Di mana dekat sini kita akan kenal dia punya reference angles, iaitu kat sini sudut rujukan ataupun dia panggil sudut asas. Apa maksud sudut asas? Kamu tengok sudut asas, dia punya nilai is less than 90 degrees. Dia adalah acute angle, iaitu sudut tirus.
kurang pada 90 darjah. Sudut asas iaitu awak tengok ini 170. Jadi sudut asasnya adalah 10. Kalau sudut saya, contoh saya bagi kat sini 230 darjah. Sudut asas kamu akan ambil dari garisan pergi ke paksi X. Ah, yang kecil ni. Jadi 230 you minus 180. So you dapat jawapan sudut asas adalah 50 darjah. Okay, kalau sudutnya berada di kuadran keempat. Let's say lah saya kata dekat sini 335 darjah. Sudut asas ataupun kat sini dia juga dikenali sebagai reference angles. Awak ambil yang kecil dari garisan paksi X. So, kat sini is 360, you minus 335. You get the answer here is 25. Macam itu. Okay, total is 360. And, kalau dia berada contoh soalan saya, saya kata sini adalah 147 darjah. So, your reference angle ataupun sudut asas atau sudut rujukan di sini yang ini. Dia mesti ke paksi X. So, you buat 180 minus 147, you dapat 33 darjah. Dan and last year is, bila dia berada di kuadran pertama, kalau saya kata sini 30, so your reference angle kekal 30 sebab dia dah acute angle. Jangan sesekali mengambil reference angle pergi ke paksi Y. No, no, don't want, don't want, don't want, don't want. Okay, dia mesti ke paksi X. Dia mesti ke paksi X. Dia mesti ke paksi X. Tak mau dia pergi ke paksi Y. Ada paham? Hello? Faham tak? Ui. Eh, tak ada orang ke apa ni? Hello? Hello? Tak ada orang ke? Tak dengar suara saya? Eh? Tak dengar suara saya? Alamak. Oh, putus-putus. Okay, sat. Mikael, jangan main game, Mikael. Jangan main game. Kejap, nanti ambil habis kelas tak apa? Sekejap, eh? Sat. Ya, ya, jap. Sabar. Okay, jap. Sekejap, eh? Ha, dah. Okay, Mikael tutup, eh? Mungkin saya tinggal kontrol sendiri dari internet. Kejap. Ih, kenapa dia pasang balik? Shadow. Bina tengok apa? Buat kerja sambil dengar audio book. Buat kerja je lah. Internet tak okey lah. Dah. Apa dia? Bina tak payah kalau tak ada kerja sekolah tak payah ni sebab internet tak okey ni. Di sekolah. Tapi tengok tu. Itu audio book. Pakai internet lah. Oh. Internet tak okey hari ni. Ego. Sekejap ya. Apa itu tu? Ini kalau okey skip boleh kita. Tak nak bau durian kotnya. Papa kena buka diorang tu siapa dalam kas. Ya. Yeah. Dah.
Ini saya tak boleh jenis. Oh no. Nah. Okay, assalamualaikum. Okey tak suara saya? Okey. Okay, sorry, siapa tak tahulah. Saya pakai Unify sebab rumah saya okey lagi sikit. Baru hari ni lah nampak problem. Tapi Teacher Azlina kata sebenarnya rumah dia dah minggu ni dah beberapa kali problem. Okey, sekejap tak boleh nak present pula ha. Okey, sorry. Aduh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mirul, Mirul dah masuk belum Mirul? Mirul tak masuk lagi eh? Belum, mana Mirul? Okay, nampak tak? Dah nampak belum? Tak nampak lagi, lambat. Okey, dah. Belum nampak lagi ke? Sudah. Okey. So, boleh eh? Jadi, itu yang dikatakan reference angles. Maksudnya, semua sudut-sudutnya mesti pergi dari garisan pergi ke paksi X. Dan sudut dia, nilai sudut dia adalah less than 90 degrees. Dia adalah acute angle ataupun sudut tirus. Boleh eh? Okey. Kalau saya lambat, okay, delay sangat, tolong bagi tahu eh. Adam? Oh, Adam. Okay. Jadi sekarang awak tengok, kita nak tengok sudut positif dengan sudut negatif. Mana yang dikatakan sudut positif, mana yang dikatakan sudut negatif. Okay, sekejap eh. Saya tutup kamera sebab orang kata kalau tutup kamera ni dia tak ganggu sangat. Nah, okay. Okay, jadi dekat sini you tengok sudut diberi adalah 170. So awak buatlah dekat daripada kuadran pertama
pergi 170. Jadi you punya sudut asas, dia panggil kat sini sudut asas ataupun istilah dia reference angles atau sudut rujukan juga. Dia adalah 10 darjah. 230. Kalau 230, ni saya dah buat dah tadi. 230 sudut tu mesti daripada kuadran pertama, iaitu sukuan pertama. Sini 90, 180, 230 ke bawah. Jadi you punya reference angle atau sudut rujukan atau juga dikenali sebagai sudut asas ialah 230, you minus 180, ya, dan saya ia adalah 50 darjah. 340. Dari sini gerak, sini 270 gerak lagi. Sampai sini. Awak buat anggaran, tak payah ambil jangka nak perlu pembaris ke apa ukur, tak payah. Okay, so sini 90, 180, 270. Okay, dia nak 340 darjah. Sudut rujukan dia, sudut asas dia garisan pergi ke paksi X. Mesti pergi ke paksi X. So total 1 cycle full adalah 360. You minus 340, dan saya is adalah 20 darjah. Boleh? Lepas tu 490, kita gerak lagi. Tutup sampai sini 360. Kita nak 490. 490, you tolak 360, you dapat jawapan adalah 130. Bermakna 490 berada di kuadran kedua. You punya reference angles yang kecil di sini. Sini 130 kan, total tadi 360 ke bawah tambah 130 dapatlah 490. Jadi you punya reference angle adalah 50 darjah. Boleh ikut? Boleh tak? Hello? Hilang ke? Okey, manakala 710, you akan buat bulatan penuh dan gerak lagi. Lukiskan. Boleh eh? Ni cari sendirilah. Dan apakah dia negatif 210? Bila dia negatif, you ingat. Kalau dia sudut positif, dia akan rotate anti-clockwise. Dia akan putar ikut lawan arah jam. Tapi kalau dia negatif, dia akan clockwise. Start daripada kuadran keempat, 210. Ini 180. 210 naik atas. So, sudut dekat sini adalah 30 darjah. Boleh ikut? Okey, 245 pun sama. Gerak 180 naik atas. 180 ini 245. Bermaknanya kat sini adalah 65 darjah. 65 darjah. 520 gerak penuh, ini adalah 360. Jadi 520 tolak 360, you dapat jawapannya adalah 160. Bermakna dia bergerak sampai sini. Jadi you punya sudut rujukan dia ambil yang kecil ni. Jadi nak senang, awak tak payah buat 520 tolak, tak payah. Awak tinggal buat dari sini sampai sini. Iaitu separuh, separuh adalah 180. Tolak ni 180 kalau kita buat dia sampai sini. Tapi dia sampai garisan ni je, jadi tolakkan 160. Jadi reference angle kamu adalah 20 darjah. Kalau dia bagi dalam pi, dia nak radian. Okay, kalau awak ingat first chapter tingkatan 5, kita ada belajar scalar measure iaitu sukatan membulat. Kita dah tukar daripada unit radian kepada degree. Apa caranya? 19 per 6 pi nak tukar pada sudut. Apa nak buat? Darab apa? Ya, 180 per pi. Bermakna pi-pi habis. Tekanlah kalkulator ataupun you nak simplify ke tak kisah pun. 6. Sini kosong lah. Sorry. Sini 1, sini 30. Tekan kalkulator, you dapat jawapan dia. You tukar dia kepada darjah. Bila tukar pada darjah, itu lebih mudah. Dan dia sudut positif. Sudut positif adalah anti-clockwise. Gerak berapa yang dia nak. Boleh? Okey, saya nak sekarang cuba awak buat soalan J dan L. Saya nak tahu dia punya jawapan dekat mana. Okey, cuba buat J dan L. Ini sangat penting untuk kamu tahu eh.
J dan L. Okay tak? Okey tak? Okey, okey. Saya nak tahu jawapan J. Apa dia punya reference angle? Saya tak nak dengar suara Adam. Saya nak dengar suara Naufal. Naufal? Naufal dah baru bangun tidur ke? Tak adalah. Okey Naufal, negatif 9.5 pi radian dekat ukuran yang keberapa Naufal? Yang ketiga, negatif 9.5 Naufal ikut jam ke lawan arah jam? Nih. Ikut arah jam. Okey, negatif 9.5 pi radian berapa sudutnya? Tukar pada sudut jadi berapa darjah? Negatif 103. Kau betul, Naufal. Kau tekan apa? Macam mana nak tukar pada darjah? Negatif 9.5 pi tukar pada darjah. Darjah apa?
Nampal. Oh, darab O. Darab O. Darab apa? Ah, bagi pai. Pai, pai. Habis tu macam mana kau dapat jawapan tadi tu? Tekan kau kereta cepat. Berapa dapat? Ah, memang aku silap. So, dapat apa jawapannya? Berapa sudutnya? Berapa, Nafal? Oh, oh. Ah, 324. Jadi dekat koden yang keberapa? Aku ketuk juga budak ni garang. Ha, pertama. Suka tingkau, okey. Sini 324. Dia berada di kuadran pertama. Dia punya refract angle-nya berapa? Masih engkau. Jangan ingat aku tanya orang lain, aku tanya engkau. Baba. Baba Nafal. Tak bahagi 36 darjah. Boleh? Okey, 3/2 pi radian. Saya nak tanya Amira. Amira 5A. Ah, okey, apa jawapan kau Amira? Berapa jawapan positif clockwise atau anti clockwise? Ikut jap anti clockwise. Okey, kuadran yang ketiga. Berapa sudutnya kamu dapat? Okey, reference angle-nya lah. Sudutnya kat sini bukan 270. Jadi reference angle kamu adalah 90 darjah. Boleh? Okey, so itu yang kita dah kenal mana sudut positif, mana sudut negatif. Sekarang kita tengok kat sini tajuk dia 6 fungsi trigonometri bagi sebarang sudut. 6. Kenapa 6? Sebab sebelum ni kamu belajar cuma sin, cos and tangent. Hari ini kita tambah dengan cotangent, cosecant and secant. Okey, jom kita tengok apakah dia cosecant, apakah dia cotangent and secant. Okey. Awak tengok ni sin 140 seperti biasa tak ada masalah, tangent tak ada masalah, tiba secant. Okay, so awak tengok dekat sini apakah dia second, cosecant semua tu. Bila dia kata 6 fungsi trigonometri, maksudnya 3 yang kita dah tahu. Sin, cos, tangent. Sin, cos, tangent. Sin, soh. Soh opposite over hypotenuse. Soh cah, cah adjacent over hypotenuse. And tangent is toa opposite over adjacent. Iaitu apa? Saya tak hafal. Kalau saya hafal, tentu tak susah. Ikutlah mana yang kamu nak guna. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, buat nak buat cerita ke, sukati kamu. Ikut pada kamu. Okey, kali ni kita tambah, iaitu kita tambah second, cosecant and one is cotangent. What is second? Second, you tengok huruf yang ketiga. Kamu tengok huruf yang ke S, C, O, S. Yang ketiga C O T, huruf yang ketiga. Jadi dekat sini apakah dia? Second S E C is 1 over cos. Cos second C O S is 1 over sin. And C O T cot is 1 over tangent. Jadi nak ingat, you ambil huruf ketiga satu per. Okay, so itu dia. Ini yang dimaksudkan 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, jadi dan selain daripada ini, saya nak kamu tahu bahawa tangent adalah sin per cos. Kenapa? Kamu tengok Okay, tangent, awak tengok tangent. Tangent equals to opposite over adjacent. Okay, you tengok dekat sini sin. You tengok sin, sin adalah O per H. Sin ialah O per H. Manakala kat sini, mana dia? Cos adalah A per H. Jadi awak tengok ini ada H, ini ada H. Jadi sebab tu tangent is toa
opposite dengan adjacent. Jadi tangent O, O adalah sine, A, A adalah cos. Jadi awak kena tahu selain daripada surcatua, sine is opposite over apa setentang hypotenuse semua-semua tu, awak kena tahu yang ini juga. Bila yang ini iaitu tangent. Tangent adalah sine per cos. Kenapa? Saya kata tadi tangent is opposite over adjacent. So opposite tu apa? Opposite tu adalah sine. Dia macam ni lah sebenarnya kalau awak tengok opposite adalah sine H. And adjacent adalah cos H. H. Jadi bila tangent, tangent adalah okay, awak tengok sine. And so you gunakan SH per CH. HH habis. Sebab tu tangent adalah sine per cos. Ini yang perlu awak tahu. Jadi kalau awak pening, tak boleh adapt apa yang saya terang ni, awak cuma tambah je lagi. Selain daripada 6 ni tadi, awak kena tahu tangent adalah sine per cos. Sebab nanti dalam tajuk ini, kamu buat pembuktian. Pembuktian tu apa? Kamu kena buktikan. Dia bagi kanan dan kiri. Contohnya sine kuasa 2 tambah cos kuasa 2. Dia kata tunjukkan dia jadi second kuasa 2. Contoh. Jadi awak guna hukum-hukum yang ini. Okay, so saya harap awak hadam betul-betul ini atau awak tulislah dekat mana-mana. Okay, awak tuliskan. Sebab yang tangent sine over cos ini tidak diberi. Ini semua ni, nota-nota ni, formula-formula ini tidak diberi. Okay, so catua second cosecant and cotangent and one more is tangent sine over cos tidak diberi. So mesti dihafal. Kenapa saya laju ayat-ayat itu? Sebab you dah belajar dalam maths. Okay. Setakat ini boleh? So far, so good. Ayat okir. Okay, boleh lagi? Okay, good. Next, kita tengok. Sekarang, dia tengok di sini, dia kata sin 140. So you tengok dekat sini lah. Macam biasa, you tengok tadi. So you dapat sudut asas dia. Okay. Then you tengok kat sini tangent 150. Masih macam tadi. Tapi bila dia kata second 130 darjah. Jadi awak nak cari kedudukannya tu dekat mana? Jadi second 130 sebenarnya is 1 over cos 130. So Allah bar. Lajunya dia mana itu tadi? So 100 1 per cos 130. Jadi kat mana 130? Bermakna kita akan gunakan pasal cos. So mana 130? 130 berada di kuadran yang kedua. Jadi gerakkan sini 130. Bermakna you punya reference angle adalah 50 darjah. Okay. Soalan dekat sini dia nak ungkapkan setiap berikut sebagai sudut tirus dan tentukan nilai dia. Tentukan nilai dia tu bermaksud awak kena tekan kalkulator. Okey, sekarang cuba kamu tekan kalkulator. Okey, kamu tekan dekat reference angle dia eh. Ambil sebab dia kata sudut tirus. Ungkapkan setiap berikut dalam sudut tirus. Sudut tirus bermaksud 1 per cos ini dia sama juga dengan cos 50. Yang ini sama juga dengan tangent 30. Okey. Tengok betul-betul eh. Siapa sebenarnya kalau yang tak join hari pagi ni tapi tengok record, okey. Tapi kalau kamu langsung tak tengok then second class kamu join, kamu akan jam. Sebab dia berkait-kait. Jadi jaga kesihatan, pastikan setiap Ahad sehat walafiat supaya mudah nak ikut. Okay, kalau tak awak akan jam. Tertinggal je satu kelas, awak tak tengok record memang habis. Okay, tangent 30. So, 150 tu kedudukan dia kat sini. So, you punya reference angle adalah 30. Sebab tu dia buat sama dengan tangent 30. Tetapi, hati-hati. Dia berada di kuadran kedua. Bila dia berada di kuadran kedua, bermakna tangentnya positif ke negatif? Negatif. So, you kena letak negatif tangent 30. So, kamu tekan kalkulator. Negatif, jangan tekan kalkulator. Jangan tekan kalkulator untuk negatif. Tekan saja tangent 30. You get the answer here is 0.5774. 0.5774. Dia berada di second quadrant, nilai dia negatif.
Okay, saya tunjuk dulu. Ikut dan diam dulu. Next, this one is 1 over cos 50 degrees. 50 degrees dia berada di second quadrant. Second quadrant yang positif hanyalah apa dia? Sine. So kat sini cos. Cos bermakna dia positif ke negatif? Ainul? Ainul. Ainul ada tak? Ah, soalan saya ni dekat second quadrant cos. Cos kat second quadrant positif ke negatif? Negatif. Jadi tekan kalkulator cos 50. Ah, dia nak awak tunjukkan dia punya sudut tirus, acute angle. That's why you kena tuliskan cos 50 tu. Jawapannya 0.6428. 0.6428. Dia dekat second quadrant bermakna dia negatif. Jadi awak tekanlah kalkulator 1 bahagi dengan 1 bahagi dengan negatif 0.6428. Eh, Allah Akbar, mana 4 saya? 6428. Kamu tekan kalkulator ya, jangan tengok je aku tekan sini. So you dapat 1.5557. So negatif 1.5557. Faham? Boleh setakat ni? Okay. Kalau dia letakkan negatifnya dalam bracket, ini berarti sudut dia negatif. Ingat eh? Kalau negatifnya sebelum perkataan tangent cos ke sine, dia maksudnya dia dekat kawasan tangent negatif. Tapi kalau macam soalan D, maksudnya sudut tu sudut negatif. Sudut negatif kita akan buat daripada kuadran yang keempat. Dia akan ikut clockwise. 260 sini 180 tambah lagi 80. Kat sinilah negatif 280. So di situ. So sudut tirusnya ambil yang ini. Iaitu 280 tolak 180. Eh, 200, ya. Yeah. 26. Yeay, aku menang. 260 tolak 180. So you dapat jawapannya adalah 80 darjah. Jadi ini sama dengan cos 80 darjah. Dan awak tengok cos 80 darjah dia adalah sudut tirus. Tapi dia berada di kuadran yang kedua. Only sign saja yang positif, bermakna cosnya negatif. Faham tak? Kalau tak okey, angkat tangan. Saya bagi lagi contoh. Semua okey? Ah, ada yang angkat tangan. Okey, tengok eh. Okey, tengok. Ya, yeah, aku dengar dah. Okey, tengok eh. Contoh saya bagi kamu. Sekejap eh. Alamak. Okay, contoh eh, saya bagi dekat kamu macam ni. Saya kata tangent negatif 345. Saya letak dia dalam bracket. Okay, bermakna dia di kawasan negatif ke sudut dia negatif? Respon, respon. Sudut dia negatif. Bila sudut dia negatif, dia ikut jam ke lawan jam? Eh. Ah, Naim punya suara ya tu? Naim eh? Kan? Alhamdulillah. Okay Naim. Ah, bagus Naim. Ah, bersuara dah. Line dia dah okey lah tu. Okay. So 345. 345 ikut jam dari kuadran yang keempat. Jek, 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 sini. So buat garisan. So bermakna dekat sini you punya reference angle atau sudut rujukan kamu adalah yang kecil. Yang kecil ini. So yang kecil ini, so you buatlah 360 tolak 345, you dapat jawapannya 15 darjah. So dekat sini bila dia buat 15 darjah macam tu, apa yang perlu kamu buat? Dia sama dengan tangent 15 darjah. Okay, dekat sini dia berada di kuadran pertama. Tangent positif ke negatif?
Positif. Okay, next kita tengok. Kalau soalan saya, cos negative cos jap, mana boleh negative cos? Sebabnya saya nak tak kawasan. Oh, sorry. Saya betulkan balik. Okay, soalan saya cos 128 darjah. Cos 128. So, lukiskan kat mana? 128. Clockwise ke anti-clockwise, Anja? Ikut jam ke lawan jam, Anja? Anja? Ikut jam ke lawan jam? Apa dia? Lawan jam. 128. Dekat kuadran 1, 2, 3, 4. Sukuan yang keberapa? Anja? 128 kat sukuan keberapa, Anja? Ya, dekat sukuan kedua. Dari sini pergi sini. Ini dia 128 darjah. So, you ambil baki. Bakinya, you tekanlah kalkulator 180 tolak 128. Bermakna kat sini awak dapat 52 darjah. Kecil sikit. 52 darjah. So, ini sama dengan cos 52 darjah. Tetapi dia dekat kuadran kedua. Cos 52 positif ke negatif? Sorry. Cos 128 dekat kuadran yang kedua. Jadi, dia akan sama dengan cos tu positif ke negatif? Negatif. Kenapa negatif? Kenapa kat situ negatif? Apa yang positif dekat kuadran kedua? Sin sahaja. Okay, saya bagi lagi satu contoh. Contoh soalan saya ialah saya bagi kamu sin 234 darjah. Okay, sin 234 darjah, awak tengok dia berada di kuadran ketiga. Okay, 234 darjah di sini. Awak ingat dia nak sudut tirus, so ambil yang ini. Iaitu 234 tolak 180. So, you dapat jawapannya adalah 50 darjah. So, sama dengan tulis sin. Sin 50 darjah. Tapi, dia berada di kuadran ketiga. Bila berada di kuadran ketiga, sin tu positif ke negatif? Negatif. Okay, awak ingat eh. Jadi, awak tengok sini. Bila negatif dalam kurungan, bermakna dia sudut negatif. So, awak akan ukur lawan, ikut jam macam tu. Kalau dia punya negatif kat depan, kalau negatif dia kat depan macam ini, dia menunjukkan dia adalah sudut positif tetapi dia berada di kawasan negatif. So, maksudnya kalau dia negatif 50 darjah, sin, bermaksud dia mungkin berada di second, third quadrant boleh, dekat fourth quadrant pun boleh. Sebab kalau dia berada di quadrant keempat macam ni, dia dekat sini, ni semua ni, pun nilai dia negatif. Kenapa? Kalau di sini letak 50, okay, bermakna sini adalah 310 darjah. Jadi negatif sin 50 ni boleh berada di kuadran ketiga dan boleh juga berada di kuadran yang keempat. Okay? Kuadran ketiga dan yang keempat. Dua-dua boleh. Sini boleh, sini pun boleh. Okay? Sebab dia berada di sin negatif. Maksudnya dia berada di kawasan sin yang bernilai negatif. Okay, setakat ni okay? Ada alam bunyi tu? Alam pula. Loceng pintu. Siapa kat bawah? Okey, boleh? Setakat ni okey? Okey, boleh saya teruskan? Okey. Mekai panggil papa jap. Okay. Ada orang. Okey, tengok sini. You tengok soalan ni. Saya nak kamu cuba buat soalan E. Semua orang buat.
G, E, F, G. E, F, G. E, F, G. Okey, cuba buat. E, F, G. Okey, setakat ni okey tak? Hello? Hello? Setakat ni okey semua? Oh, ya. Okey. Okey, good. Teruskan. Haikal sihat, Haikal? Eh, Haikal tak ada. Ini Danish Haikal. Haikal, Haikal Limasi. Haikal? Haikal tak ada. Mana Haikal? Afiq, rasalah kawan tak join hari Jumaat. Kelas. Macam mana boleh ingat tak ada? Hari Jumaat memang ada kelas di sekolah kan? Amjad masih tak ada ke Amjad? Mana Amjad ni? Mana Amjad ni? Saya aduk ni tak ada. Awak dah kena tahulah kelas takkan diubah kalau saya tak buat baru saya bagi tahu. Kalau itu hari itu saya siap bagi tahu saya ada kelas kan. Mana Amjad ni? Amjad ada kelas. Mana Amjad? Ajwat, mana Amjad? Akram, Amjad ada kelas. Okey tak? Okey tak? Okey tak? Okey eh? Siapa yang tak okey angkat tangan? Takkan dia okey? Okey. Oh, ada dua orang. Okey sekejap eh. Tunggu sekejap. Ya, Sat. Sudah. Okey, siapa yang okey? Awak ada modul kan? Saya nak terang dekat orang yang tak okey ni. Okey tengok eh, yang tak okey lagi tengok soalan saya. Contoh saya bagi kamu cos, oops. Okey, soalan saya contoh saya bagi kamu cos jap eh, saya ambil kalkulator jap. Okey, saya kata cos 225 darjah. Okey, ni yang pertama. Yang kedua, soalan saya tangent. Okey, 5/4 pi radian. Okey.
Yang ketiga soalan saya, sin negatif sekejap ya, 135 darjah. Dan yang keempat, contoh saya bagi kamu cot. Cot negatif 65 darjah. Okey. Oh, tak nak. Negatif 165. Okey? Empat soalan. Tolong tengok betul-betul. Siapa yang tak okey, tolong tengok. Yang okey, awak teruskan soalan tadi. Okey, saya kata kos 225. First step, awak terus lakarkan. Sebab dia kos, terus lakarkan. Dia 225, maksudnya dia anti-clockwise. 225, pergi sini. Gariskan. You kena tahu reference angle yang kecil sini. Jadi 225 tolak dengan sini, 225 tolakkan dengan 180. So you dapat jawapannya dia adalah 45 darjah. Bermakna dia sama dengan cos 45 darjah. Tetapi cos ini berada di kuadran yang ketiga. Bermakna cosnya bernilai negatif. So awak tekan saja kalkulator. Cos 45, jangan tekan negatif. Sebab dia dah ada negatif dah tu. So awak tekan saja cos 45. So you akan dapat jawapan. Cos 45 you dapat 0.7071. So 0.7071 dia negatif. Okay. Tangent 5/4 pi. Tangent 5/4 pi. Tangent 5/4 pi ialah you darat dengan 180/pi. Tukar pada darjah. So 5/4 you darat dengan 180. Okay, you darat 180. So you dapat jawapannya 225. Bermaksud ini adalah tangent 225 darjah. Jadi tuliskan, lukiskan 225 dekat kuadran yang ketiga. So dia bererti sama juga dengan tangent 45. Jadi kalau awak tengok tangent 45, awak tekan je kalkulator tangent 45. So tangent 45 awak dapat jawapannya ialah 1. Dan awak tengok dia berada di kuadran ketiga, tangent memang positif, jadi biarkan jawapan seperti itu. Okey, setakat ni okey dua contoh ni. Yang angkat tangan tadi tolong respon okey tak dengan dua contoh ni? Okey eh. Sekarang you tengok sin negatif 135. Negatif 135 is sin negatif 135 ikut jam ke lawan jam is? Is tak ada ke? Saya nampak tadi ada. Ikut jam. Okey, jadi 135 ikut jam. Saya tak kata betul, saya tak kata salah. Danish Haikal, negatif 135 ikut ke lawan jam, Danish? Danish Haikal? Okey, negatif 135 ikut jam ke lawan jam? Ikut jam. Okey, so jawapannya betul lah. Tadi pun betul, ikut jam. 135 di sini. Okey, 135 darjah. Reference angle ambil yang kecil. Jadi, jawapannya dia sama juga dengan sin yang kecil ni ialah 45 darjah. Dan awak tengok dia berada di kuadran 1, 2, dia berada di kuadran 3. Sin akan bernilai negatif. Jadi, awak tekan kalkulator sin 45. Sin 45, you dapat jawapan iaitu 0.7071, dia bernilai negatif. Kenapa negatif? Sebab dia dekat kuadran yang ketiga. Okey, cot. Cot is 1 over tangent. Negatif 165. Okey, negatif 165. So, dia berada di kuadran yang mana? Yasmin Umaira dah ada, dah masuk belum? Yasmin Umaira dah masuk belum? Ada, engkau kenapa lambat? Okey, tangent negatif 165 ikut jam ke lawan jam, Yasmin?
ikut jam. Ya ke, Zeti? Ikut. Irna? Irna? Irna, ada tak? Irna angkat tangan kalau ada. Ke dah keluar? Ada. Okey, Irna. Tangent negatif 165 ikut arah jam ke lawan? Kalau lawan, macam ni. Ni lawan ni. Daripada kuadran pertama. Kalau ikut, daripada kuadran keempat. So, dia sudut negatif. Tadi Irna dia masuk lambat sebenarnya. So, sudut negatif, kita akan ikut jam sudut negatif. Ikut jam. Sudut biasa daripada kuadran pertama, sukuan pertama. Tapi dia negatif. So, dia lawan jam. Gerak pergi sini. Inilah 165 darjah. Bermakna you punya sudut sini, your reference angle is 15 degrees, 15 darjah. Jadi, you akan buat equals to 1 over tangent 15. Dia berada di kuadran yang keberapa? Aisyah? Aisyah 5D. Dekat kuadran keberapa kita buat ni? 3. Tangent positif ke negatif? Yes, tangent positif. Jadi jawapannya 1. Pertekanlah kalkulator, tangent 15 itu berapa? Okey. Yang angkat tangan tadi dah okey ke belum? Saya dah bagi 4 contoh ni. Adakah awak masih blur atau okey? Atau okey sedikit, then cuba jawab latihan. Boleh? Boleh yang angkat tangan tadi? Okey, try buat soalan E, F, G. Okey, try buat. E, F, G. Naim, okey Naim? Angkat tangan tu okey eh? Okey tak setakat ni? Siapa yang dah siap nak share jawapan kat saya pun boleh. Siapa yang masih tak boleh gerak? Ini sangat penting. Yang awal-awal sangat penting. Kalau tak nanti, sebab lepas ni kita nak selesaikan nombor, tak boleh silap sudut dekat mana. Setakat ni okey? Setakat ni boleh eh? Okey Adam. Okey, ada lagi nak hantar? Thank you.
Nanti. Okey, betul Mira. Okey, yang G tak dapat kan? G tu tengok sudutnya berapa darjah. Saya tak nampak awak buat. G tu kenapa awak buat 1%? Dia kan cot. Cot is 1 over tangent. Cot hurufnya ketiga adalah T. Maksudnya dia 1 per tangent. Negatif menunjukkan dia sudut negatif. Sudut negatif, jadi awak ingat eh? Dia kata tangent negatif. Bermakna sudutnya negatif. Bermakna untuk soalan macam ni, lakarannya dibuat daripada kuadran yang keempat. Ha. Nota saya yang salah ke kau yang saling salah? Saya sering cikgu punya nota salah tadi. Awak saling salah ke nota saya yang salah ayat awak tu? Saya saling cikgu punya nota salah tadi. Jadi dia saling salah lah kan? Ha, okay. Saya betul. Bahaya kan? Ha, sebab tu WhatsApp ni bahaya. Sebab intonasi bercakap dengan menulis ni tak sama. Ada ke Izzah tak? Ada, nampak dah. Nak ambil ais? Janganlah, nak goreng nanti. Okey dah? Siapa yang belum siap? Okey, semua dah. Alhamdulillah. Ah, belum? Banyak lagi? Siapa tu? Siapa Adam yang angkat tangan Adam? Dah tak ada dah. Okay. Tangent negatif 700. Negatif 700 maksudnya dia tangent negatif. Negatif tengok gerak. 360 darjah. Dia nak 700. 700 tolak 360. Awak dapat jawapannya adalah 340. Bermakna dia gerak lagi sampai sini. Ah, macam tu. Jadi buat garisan. Sudut rujukan atau reference angle atau sudut asasnya di sini yang kecil. Ah, jadi yang kecil tu berapa? Totalnya 360. Kan? Jadi tolak dengan 340 bermakna awak dapat jawapannya adalah tangent 20 darjah. Tangent 20 darjah, lepas tu kita tengok. Dia ni yang kita buat jalan kerja ni, dia dekat mana? Dia dekat kuadran yang pertama. Kuadran pertama semua positif. So jawapannya tangent 20. Tekan kalkulator, you dapat 0.3640. Sebab soalan tadi dia suruh kita tuliskan dia punya sudut tirus dan nilai sudut. Dua-dua kena ada. Ha. Okay. Then cosecant. Cosecant is 1 over sine. 5 per 3 pi. So awak tekan kalkulator, 5 per 3 pi dalam 180 per pi. So you darabkan dia, tekan kalkulator. You dapat jawapannya sudut di sini sebenarnya 1 per sine 300. Sine 300. Dia akan berada di, dia adalah sudut positif. Jadi anti clockwise 300 sampai sini. Sudut rujukan yang kecil. 360 tolak 300. Dia sama juga 1 per sin 60. Dia berada di kuadran yang keempat. Bila dia berada di kuadran yang keempat, sin akan bernilai negatif.
Jadi awak tekan je kalkulator. 1 bahagi sin 60 tak payah tekan negatif. Okey, dapat jawapan, awak negatifkan dia. So you dapat dekat sini adalah betul tak sini? F kamu jawapannya adalah negatif 1/10. Oh jap, sorry, yes, saya silap. 1 bahagi sin 60. Saya buat tolak lah pula. Okey, 1/1547. Dia negatif. Saya dah buat slow-slow dah ni. Saya harap yang tak okey tadi boleh okey. You tengok ini. Cotangent is 1/tangent. 1/tangent negatif pi per 30. Tekan kalkulator. Pi per 3. Sorry, 3 eh. Darab 180 per pi. So sebenarnya kat sini dia adalah negatif 60. Letak bracket. Sebab ni negatif ni. So negatif 60 maksudnya ikut jam. Ah, dekat sini. Okay. Jadi dia sama juga dengan 1 per ini 60. Dia sampai situ je. Bermakna reference angle juga 60. Tangent 60. Dia berada di koden yang 1, 2, 3, yang keempat. Koden yang keempat, tangent akan bernilai negatif. So tekanlah kalkulator. You tekan 1 bahagi tangent 60. Jangan tekan negatif. So jawapannya adalah 0.5774. Kita nampak dia negatif, letak saja negatif. Boleh ikut setakat ni? Siapa yang masih tak okey? Boleh eh? Danish, Haikal okey? Zeti? Amira? Amira 5D? Amira? Okey. Okey eh. Nisa? Nisa? Okey. Im? Im dah join belum? Okey. Is? Is? Is tadi saya nampak hilang. Naim? Naim? Kalau okey, okey eh. Okey tak Naim? Kalau okey angkat tangan Naim. Kalau okey? Okey. Afiq? Okey. So last, cuba jawab soalan HI. Bukan last saya nak berhenti. Maksudnya last untuk latihan ni sebelum saya masuk yang baru. Buat juga H dan I. Cuba buat, saya nak tengok. I know. Okay, good. I know. Teruskan I know. Soalan lain. Tak perlu ukur sudut dia tu. Buat anggaran aja. Tak payah bawa jangka apa, jangka sudut tu, protector tu nak bawa buat apa, nak lukis, nak sketch sudut lah. Tak payah. Tak payah. Oh, okay. Okay, Anja, tadi yang soalan G tu sepatutnya, oh, okay, betul-betul. Kau punya negatif tu, okay, betul lah. Titiknya pun dah macam ala-ala negatif dah. Okay, betul? Yasmin, dah okay belum? Cik baru baca. Yasmin? Yasmin Umaira, okay tak? Dah, okay. Okey, alhamdulillah. Thank you.
Okay, dah siap? Okey tak? Okey, siapa yang tak boleh gerak angkat tangan? Okey. Okey, ada yang masih belum dapat? Yang belum dapat angkat tangan? Semua dah dapat. Okay, good. Okay, apa jawapan H? Jawapan H, Naim. Apa jawapan H, Naim? Kalau tak boleh, chat pun boleh. Apa jawapan Naim? H. Naim? Tadi blue suara. Naim, kalau tak WhatsApp kat saya. Apa jawapan H? Okay, ni ada yang dah hantar. Okay, Diana, betul. Okay, Zeti. Okey, Amira. Okey. Setakat tu, itu saja yang hantar. So, saya harap yang lain okeylah. Jadi, kalau awak tengok kat sini, dia kata negatif 12/5. Kalau awak tekan kalkulator, ini sama juga dengan sin negatif 432. 432 negatif. So, gerak sini 360. 432 tolak 360, so you dapat 2, sini 3, 13, tolak sini adalah 7, 72. So 72 maksudnya dia sampai sini macam tu. Jadi di sini 72 darjah. Bermaksud dia adalah sin 72 darjah. Okay, sin 72 tetapi awak tengok dia berada di kawasan negatif. So letakkan negatif. Tekan kalkulator sin 72 berapa? So 0.9511. Dia berada di kawasan negatif. Letakkan tanda negatif. Boleh? Yang ini pun sama. Okay, mesti tukar dia kepada sudut. Ya, padanlah sejuk je kat sini. Adik lah tu.
-0.8660. Okey, ini jawapan J. Boleh? Saya teruskan. Okey, nak minum? Ha, pergi minum sekejap kalau nak minum. Saya nak minum sekejap. Mana air saya? Okey, kita tengok soalan yang kedua. Okey, insyaAllah kita buat sampai sini untuk hari ini. Okey, ni kalau ini dalam maths ada juga. Okey, awak tengok eh. Dia kata sin theta adalah 8/17. Cos theta adalah negatif 15/17. Dia kata tentukan nilai setiap yang berikut. Jadi apa yang perlu buat di sini? Sin theta adalah 8/17. Cos adalah 15/17. Dan dia tak bagi tahu pun dia berada di kuadran yang mana. Okey? Cara nak tahu dia di kuadran yang ke mana, yang mana, awak tengok macam ni. Dia sin theta positif. Kalau sin positif, tempatnya dekat mana? Satu dan dua. Tetapi dia kata cosnya negatif. Bermakna dia dekat mana? Ah, dua je lah. Kalau dua lah. Jadi kan, tadi kan satu, dua, dua, tiga. Bermakna kita ambil jawapannya theta tu di dua. Sebab dia memenuhi kedua-dua tempat. Faham? Okay, dengar sini baik-baik. Mula-mula awak nak tentukan dekat kuadran yang mana. Sin positif, tadi Adam sebut. Dekat pertama dan kedua. Cos negatif dekat, cos negatif iaitu di kedua dan ketiga. Jadi kita tengok mana yang ada dua tempat yang sama memenuhi dua-dua ni. So dia berada di kuadran kedua. So kamu lukiskan segitiga berada di kuadran kedua. Boleh? Boleh tak? Tolong respon. Okay. So sekarang kalau macam tu you tengok. Kita letak theta. Theta macam tadi. Yang saya kata reference angle tadi, sudut rujukan dia tadi. Okey, di mana sudut itu mesti daripada garisan pergi ke paksi X. Then this one is your theta. Sin is so opposite 8. Hypotenuse 17. Kalau sini 8, situ 17, automatic kamu tahu nilai di bawah. Okey, iaitu gunakan Pythagoras theorem bermakna sini adalah 15. Faham? Guna Pythagoras theorem. Boleh? Okey, jadi awak tengok kat sini ni, this one is your titik asalan dia, iaitu origin point. Origin point sebelah kiri bermakna ini negatif. Ini selari dengan paksi Y, naik atas. Dia kawasannya positif. So, biarkan 17 memang kekal di situ. Tak ada positif, tak ada negatif lah. Okay, jadi kita tengok. Soalan tanya cosecant. Cosecant huruf ketiga adalah C. AS. Bermakna dia adalah 1 over sin theta. Jadi, 1 over sin. Sin adalah 8/17. Jadi jawapannya adalah 17/8. Tapi awak tengok dekat sini, awak tengok dia positif atau negatif. Jadi kita tak menggunakan 15. Kalau 15 tadi akan ada negatif. So dia jawapannya adalah positif. Dan secara kebetulan awak tahu sin di kuadran kedua adalah positif. Kalau saya tanya tangent. Kalau saya tanya tangent. Tangent theta. Tangent is tua. Opposite 8. Adjection dia adalah negatif 15. Jadi tangent tetanya adalah 8/-15. Faham? Setakat ni okey? Okey tak? Okey, bagi saya second. Second tu apa? Second tu apa? Ya, yeah, second is 1 over cos theta. 1 over cos theta. Hei, siapa baru masuk?
Okay, 1 over cos theta. Siapa yang bermaksud? 1 over cos theta. Cos theta. Cos is cah. Adjection. So, ia akan buat 1 over cos. Cos adalah adjection of hypotenuse. Adjection kita adalah negative 15 iaitu sebelahan. Negative 15, hypotenuse kita adalah 17. So, selesaikan, you dapat jawapannya adalah negative 17 per 15. Boleh? And the last one here, cot. Cot, yeah. Cot adalah 1 per tangent theta. 1 per tangent. Tangent is 2. Opposite 8. Adjacent kita adalah negative 15. So, selesaikan dia dapat negative 15 per 8. Okey, setakat ni boleh tak? Boleh ikut apa yang saya tunjuk sekarang setakat ini? Boleh? Kenapa 15 tu? Sebab kan ini origin point. Ke kiri kan nilai dia negatif. Paksi. Paksi X sini negatif. Paksi X sana positif. Kalau dia ke bawah, dia negatif. Sebenarnya, kalau awak tak nak letakkan itu pun tak apa. Contohnya, awak abaikan negatif. Kalau awak abaikan negatif, boleh juga. So, awak tengok. Kalau awak abaikan negatif, so, you akan buat sini 15. Okay, sini 17. Yang satu lagi adalah 8. Tapi bila macam tu, okay, tak ada masalah pun sebenarnya sini 8. Then, let's say lah, this one is your theta. Kalau saya tanya tangent, tangent theta, tangent is to our opposite over adjacent. Then, you jangan lupa tangent dekat second quadrant negatif. Awak letak negatif kemudian. Kalau soalan saya tanya cos theta. Cos theta, cos is cah. 15 per hypotenuse. Kan? 17. Dan awak tahu second quadrant cos negatif, letak negatif kemudian. Tapi kalau awak letakkan negatif tersiap-siap, jadi kalau dia tanya tangent theta is tua. 8 per, dia negatif. Negatif 15. Jadi tak payah ingat balik yang itu dekat quadrant mana. So, awak pilih sendiri method mana. Sebenarnya dulu saya tak letak pun negatif. Tapi baru ni saya ajar satu grup, dia jadi macam bingung sikit. Sebab dia nak kena ingat balik. Biasanya saya suruh pelajar ingat. Dekat quadrant tu apa yang positif negatif. Jadi jawapan positif negatif letak yang terakhir. Tapi bila hari tu, bila saya buat macam dia orang keliru sikit. Tapi bila saya letak siap-siap negatif, so dia akan ambil je. Nampak dia lebih okey. Contoh kalau soalan saya macam ni. Soalan saya macam ni, sini 15, sini 8, sini 17. Soalan saya tanya sin theta. Sin theta. Theta is sin is so opposite hypotenuse. Okay, dulu saya buat macam ni. Cukup. Lepas tu tengok, dia kat quadrant ketiga bermakna dia negatif. Tetapi bila tahun ini saya letak, dia ke kiri negatif 15. 8 ni ke bawah negatif 15. Jadi soalan saya sin theta, sin iso, opposite. Opposite dia negatif 8. Hypotenuse dia 17. Terus dapat. Jadi dua-dua boleh terpulang pada kamu nak pilih mana. Kalau kamu tak letakkan tanda negatif, then you kena check balik sebelum jawapan terakhir, you check balik. Adakah kawasan itu sin ke cos ke tangent itu positif atau negatif? Boleh? Okay. Sekarang cuba buat soalan nombor 4. Kalau awak faham apa yang saya tunjuk tadi, awak akan boleh jawab soalan nombor 4. Tadi saya guna theta, kali ini dia guna A. 180 hingga 270. Dia dah bagi tahu siap-siap. Bermakna dia di kuadran yang keberapa? Okay, kuadran yang ketiga. Jadi bila kuadran ketiga, awak kena lukiskan macam tu. Ini awak punya A. Okey, aku cuba buat 4 soalan ni. 4 soalan pula 3.
Okay, good. Ya. Itu sudutnya mesti dekat garisan pergi ke paksi X. Kalau dia macam ni, sudutnya dekat sini. Kalau dekat kuadran keempat, sudutnya dekat sini. Dia mesti pergi ke paksi X. Macam you punya reference angle tadi. Okay. Sini. Mesti buat segitiganya macam tu. Sejuk. Tahu saya call tadi. Hah? Eh, tak masuk. Tak tutup sisanya. Dia auto buka. Faham tak? Tak. Bila balik ni. Soalan C. Okay. Sekarang awak tengok dia berada di sini. Jadi sine isoh opposite hypotenuse. Okay. Jadi awak dapat sini adalah 7. Sini adalah 25. Sini you boleh dapat 24. Okay. Sini saya letak negatif. Sini saya letak negatif. Okay. Kalau tak nak letak pun tak apa. Okay. So sekarang dia tanya second. Second is 1 over cos. 1 over cos A. 1 per cos is charge adjacent over hypotenuse. Negatif 7 per 25. Okay. Sorry. Cos is charge adjacent. Adjacent kamu 24. Negatif 24. So jawapannya negatif 25 per 4. Negatif lah. Jawapan tak ada negatif eh? Okay. Adalah tu. Dia terpadam. Okay, boleh? Yang ini you akan dapat negatif 25 per 7. Yang ini akan dapat 7 per 24. Okay. Kalau yang tak dapat, bagi tahu. Yang dapat, okay, alhamdulillah. Papa, mana Milo? Jaga kok Milo? Yeah.
Okay, good. Macam salin jawapan saya je Yasmin kan. Tak ada jalan kerja kau kan. Okay. Diana, okay. Soalan bukan tanya A. Kalau soalan tanya A, baru awak tekan kalkulator. Sekarang dia tanya tangent A. So, jawapannya 7/24. Faham? Oh, awak ni tekan. Awak bukan tekan. Sorry, sekejap eh. Saya nak tengok apa yang awak tekan ni. Ke awak tukarkan perpuluhan je? Awak dapat 0.8 ke 2 tu? 2.9 eh. Okay, betul-betul Diana. Betul-betul. Sorry. Okay. Kalau tak payah tekan calculator shift ke nak cari sudut, tak payah eh. Ataupun tak payahlah. Tak payah tukar dalam perpuluhan. Biar je macam ni. Okay, bahagi je. Okay, boleh? Atau biar je macam tu pun tak apa. Okay, good. Michael. Ada pemerah tak? Jalan arah sana. Ada banyak sangat. Okay, good. I know, betul. Ada pemerah. Ha? Pemerah. Pemerah bukan dalam tu ya? Tak ada kat laci sana yang atas sekali. Kena bangun Dina ambil. Macam-macam ni. Okay, kuat Ikman. Ah, ya, yang angkat tangan kenapa ya? Ya. Siapa yang tanya ni? Imran, okay. Kenapa segitiga tu negatif 25-nya? Yang mana? Mana 25 ni? Ah, mana 25 negatif? Yang negatif sebenarnya, okay, dia ni yang awak tanya mana Im? 25 yang dekat mana ni? Sebab 24, kenapa 24 tu negatif? Sebab tadi Adam dah tanya kan, 24 negatif ni sebab awak tengok, kalau dia ni paksi, kan ini paksi Y, ini paksi X, sebelah sini kan negatif. Okay Im. Imran. Sebelah sini kan dia negatif. Ke bawah dia kan negatif. Sebab tu awak tengok bila dia ke bawah ni, yang negatif 7 ni, saya letak dia negatif. Ni sebab dia di bawah paksi X ke bawah ni. Negatif 24 sebab dia ke sini. Okay Im. Paksi. 25 tak payah. Saya dah kata tadi, kalau yang hypotenuse tak payah letak positif negatif. Positif, ah, faham eh? Tapi kalau siapa bingung positif negatif, awak tak payah letak pun tak apa. Awak kekalkan sini 7, sini 24, sini 25. Tapi siapa yang kekalkan ni, kalau soalan contohnya sine isoh. Contohnya sini A kan? Sine A, soh opposite. 7/25. Then the last, awak baru fikir. Oh, itu kat kuadran ketiga. Sin negatif. Ah, macam tu. Letak kemudian pun boleh. Mana-mana yang kamu mudah. Ah, bau durian. Pening kepala. Saya makan sikit lah. Hari tu saya makan sekali. Tak tahu kali tahun ni. Makan sekali habis terkeluar balik. Lepas tu saya makan. Bukan tak makan durian kan. Tapi bila saya tak suka bau durian. Ah, semalam tu tak, durian tu kat luar rumah tapi dia lalu ikut tingkap kat tepi ni. Aduh, pening. Hari Mikael, aduh, itu aku balik nyampah, betul tak? Ha, Mikael siap buat fibris hari tu malam, dia sembuh, nak jalannya dia sembuh.
Makan hari tu suami saya beli 3 biji RM120 kau Musang King tu kan. Lepas tu memang besar-besar lah. Lepas tu kita kucing tidur. Makan, sedap lah makanlah seulas macam tu kan. Habis seulas-ulas durian kampung sikit-sikit macam tu. Lepas tu dah lepas makan dalam setengah jam kita rasa sedawa kan. Aduh reject habis aku. Weh, habis keluar balik. Sekarang ni saya dah berbau. Tu saya akan biasanya semalam suami saya beli lagi. Diorang makan tapi dah ini dah tahun kedua yang makan tu sikit. Lepas tu musim durian memang dia nak lah. Nak durian, nak durian, durian. Dah belikan jadi macam tu lah. Ni tadi diorang dah tak tahan dah. Lepas ni biasa saya kupas, saya akan buat bubur. Barulah boleh makan sikit lah. Kalau tak, kalau macam ni, aduh, bau, aduh, aduh, aduh. Tak larap, weh, pening kepala saya. Hah? Tak makan mentah? Siapa ditanya ni? Tak makan mentah apa maksud kau? Makan. Tak, saya makan hari tu saya kata saya makan sekali. Tapi, dia dah tak boleh dah. Macam ni, sebab saya rasa macam menyesalnya kenapa makan. Masa makan, sedap. Tapi bila sedawa tu yang saya tak suka. So saya tak boleh, tak boleh. So kalau buat bubur tu mungkin okey sikit lah kot. Ni dah tak tahan dah bau. Aduh, pening kepala saya. Okay, boleh? So itu, yang ini sama juga dengan tadi. Cuma dia kena tekan kalkulator. Yang ini biarkan dulu sebab dia berbeza daripada apa yang saya terang dekat atas ni dengan yang nombor 4. Okay? Aduh. Okay, yang ini soalan nombor 5 ni masih sama. Okay, cuba ini kita buat nombor 5 dan 6. 6 tak boleh, tak 6 boleh. Nombor 5. Okay, last nombor 5. Kali ni last sungguh. You tengok B, dia kata sudut cakah. Sudut cakah pelajar DLP dia adalah obtuse angle. Obtuse angle means dia dekat kuadran keberapa lukisan dia? Ya, di kuadran yang kedua. Okay, last soalan nombor 5. Last, ya. Sudut cakar, obtuse angle. Nampak ni? Dia kata B adalah sudut cakar. Maksudnya dia macam ni. Kalau sudut cakar, kita kan nak buat segitiga. Dia macam tu lah. Jadi kita akan ambil sini. Faham? Dia 3 dan 4 dia adalah reflect angle. Reflect, sudut reflect. Bahasa Inggeris reflect, bahasa Melayu pun reflect. Pas masuk dalam bekas. Kemudian tunggu pas masuk dalam bekas. Dia tak pecah lagi, esok lagi. Kenapa bau kuat ni? Mak dia makan. Mungkin dia ya. Yes, tirus atau acute angle. Cute, kecil. Oh, tak sempat. Jadi saya
Wah, ramai dah hantar puyuh. Banyaknya. Okay, alhamdulillah. Im betul. Okay, Uma. Okay, Diana. Okay. Alhamdulillah saya tengok ramai dah hantar. Okay. Jadi jawapan yang pertama negatif 12 per 13. 13 per 5 dan terakhir negatif 13 per 12. Okay, siapa yang dapat lain? Yang dapat lain je angkat tangan. Sebab ramai dah hantar ni. Oh, banyak dah. Saya tak sempat nak buka. Okey, yang saya buka ni tak jadi. Aisyah, yang C tu salah Aisyah. Dia satu per kos Aisyah. Jadi kau terbalik satu per. Jadi terbalikkan dapat negatif 13 per 12. Okey Aisyah? Aisyah? Yelah pula. Okay, saya tengah cek orang punya ni. Ya, Anjir, betul. Okay, so saya stop dekat sini untuk hari ni. Okay, ini masa yang simple-simple, belum yang mencabar sangat. Okay, untuk tajuk ini, sebab tajuk ini lepas ni akan lebih mencabar. Okay. So, saya stop dekat sini untuk hari ini. Kita jumpa next class. Next class Raya Haji eh? Belum kan? Belum eh? Okay, so kita stop kat sini. Bye. Assalamualaikum. Bye.
Y. Summer. Summer.